Arrieni que tenemos más es que mis anti anitrons ani game ni puedo dar con yuga que tenemos ni ni scary obi ya no di ya kau kita tu kalau ada gambar macam tu korang boleh tahu itu kawan kita. Kalau ada nampak ni. Ini kalau kita ada jumpa nama kawan kita, ha kita so kita tahulah. Kita kawan kita. Oh, ada orang. Oh, ya. Jom ikut belakang kau. Ikut belakang abang. Ready, ready, go. Sudah. Ya. Ini cikgu robot. Sini. Dia. Oh, ya tu. Ya, kita pergi ke checkpoint, okey lah. Cepat lah. Lompat. Laju sangat. Slow. Abang ni proof. Macam ni abang. Tengok seorang lagi jatuh tu tadi. Sekejap, kita tunggu orang tu. Okay. Jatuh umpan. Lupa lompat. Jadi, sebenarnya pro main OB ni. Lagi-lagi apa tu orang kata? Escape side hit. Ah, tu. Nanti je. Ah! Duri ke bawah tu? Sekejap. Okay, sekejap. Kita tunjukkan ni. So, baru korang tahu. Yang kena cepat. Ya Allah. Siapa ke mana? Sekejap. Okay. Nampak tak tu? Kiranya. Nampak tak? Oh, benda tu jatuh. Baby dah lepas ke? Seringnya. Sekejap. Kita cuba laju. Kita sebenarnya, kita ada kosong robot lah. Ya Allah. Susah betul. Kalau ikutkan tak noob lah ini. Go! Yes. Yes. Okay. Oh, baby dah menang dulu kan? Tak kat baby bergerak. Kita panjat. Di sini taklah susah mana pun untuk saya. Cuba kepas ke? Dia pun macam tu, kalau mati dia hancur. Haa, tengok. Ya, kita pergi ke sini untuk tekan. Untuk jaga. Oh, okay. Go. Tu baby nampak yang tu. Baby tunggu kipas je tu. Haa, tunggu kipas je tu. Yang panjang. Yang ada tu, ruang. Cepatlah. Okay, kita tunggu. Ya, lagi sekali. Kita pro. Hello. Ya. Lagi sekali. Mati aja. Ini nak cahit. Okay, dah sampai. Ya, tunggu dia.
Okey, ini. Tu nampak tak? Pintu tu sebenarnya bahaya. Kita tikus. Ha, tengok terkejut yang tu. Cikgu sabar, cikgu. Sabar, sabar. Sabar, cikgu. Please, sabar. Oh. Ini dah lepas. Wow. Okay. Ini sebenarnya kacang gila. Cepat. Cepat. Cikgu, bolehlah. Sabarlah, cikgu. Cikgu rosakkan apa? Nak saya baiki kan? Tandas. Tak sempat nak kencing. Kena turun terus. Oh. Mula apa-apa lagi dah mati. Mati lagi. Kita pergi di sini. Okey. Sebenarnya kan kalau korang ikat sini, nanti pun dia tak boleh kena besi tu. Besi tu pun dia macam panas. Tak tahu kenapa. Baby ikut sini. Sebabnya ni kecil. Senang je. Oh, senang, senang. Tengok belagak. Belagak je dapat. Jatuh lah dirinya. Tengok mesti stage 1 tu dia tersekat. Tak hafal jalan. Ini dah lupa. Yo. Yo, lagi sekali. Ini baby pro. Cuma yang kena lompat-lompat tu dengan kipas tu. Ini tak pandai sangat. Ini baby laju. Ya, ui. Mau jatuh. Kita tak ada main apa tu? Kepala besar. Susah sikit. Kita sampai terkejut. Ni. The where the dark. Dengar bunyi itik tak? Kalau dengar. Tu. Nampak? Sekejap tu. Sekejap point. Abby kena get anything ke? Tak tahu jalan dia. Oh, jalan dia. Okey, pergi turun. Okey, pergi belah situ. Tapi kat situ ada itik. So, Abby kena straight. Straight dulu. Okey, pergi situ. Kita jumpa. Lepas tu pergi situ. Mata nampak? Finally. Ya, itu beracun tak cuba? Oh, beracun. Kita mana siap kan? Mana siap kan? Kita lagi. Tak ada terbuka je sebab kita dah check point nombor 13. Sebab Iris masih stage 12. Go. Okey, sini. Wih, ada murid-murid tulis dinding. Tulis pula. Conteng. Dia lie. This place is... Apa tu?
Overrun. Overrun. Oh, perangkap ni senang je. Perangkap beruang. Haa, senang je. Tak, senang. Okey, mulas. Jangan jam, keliling kan? Lalu kat tepi dia je. Kan, dia kena jam juga. Baik ke? Ni sampai stage 20. Oh, yang tu kena jam lah. Ha. Yang tu kena jam, baby. Bukan, dia kena ikut tepi. Kalau pandai kat tepi. Buka, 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 buka. Kita tengok ada apa tu. Cepat, cepat, cepat. Okay. Kecut. Kita nak tahu cara dia. Ni, straight je. Kamu apa ni? Nanti eh. Green. Kamu juga nak sampai. Ni hujan. Ya. Apa tu kat luar. Kamu, kamu, kamu. Ya. Oh, itu cermin pun. Terkejut. Dah. Tiba-tiba. Baby dah menang lah. Tak. Tiba-tiba jadi cikgu. Go, abang, go. Huk. Terkejut je. Malas. Ya. Tef teru ya. Ada ah, tu dia. Kamu, kamu yang pro. Juga masuk ke pintu. Ke vent. Apa ni? Tidak. Apa ni? Stop ke? Lah. Stop. Allah. Stop tak? Macam mana ni? Reset. Reset? Okay, kena mula balik lah. Kamu, kawan, kawan. I'm pro. Me pro. Almost lah. Apa tu stick yang warna pink? Okay, saya rasa tu dia sticky. Dia slow. Takkan nak cuba. Ini betul ke tak betul? Itu saya salah. Abangku. Kat sini kita kena swim. Tahan nafas, okey? Wee. Hai, tahan nafas semua. Tahan nafas. Eh, dulu boleh tahan nafas lama. Oh. Boleh sikit dulu tadi. Sini. Ha. Sejuk ke? Ha. Oh, ni. Ni kolam sana. Di dalam ni. Banyak. Okay, ni last stage. Awan tunggu je. Nak nanti dekat pintu. Ni kan. Cepat, cepat. Pintu kat sini ke? Cuma. Kenapa tak boleh buka? Tengok, tengok.
Boleh. Oh. Tengok, tengok. Ni last-last kan? Ini ada itik dengan... Ah, ni semua? Tiga. Robot. Ha, tu. Lepas tu yang itik juga. Ha, tu chef. Abang chef. Ta-da. Senang lagi. Hello. Bye. Pasti dah bergerak. Pasti dah bergerak. Kita sebenarnya tak suka buat macam ni tau. Kita suka macam ni. Alah, rasa macam betul-betul. Okay, sampai sana kita dah escape lah. Dapat kuasa. Ada orang dah lift lah. Sampai sana? Tak, tak. Belum sampai sana. Itu dia. Buka-buka. Cepat-cepat. Tak sabar nak main. Wee! Thank you, Abbas. You are the my best. Dah stop. Oh. Kita patah balik. Jom pergi kita lumba. Jom nak jump. Dia patah balik sebab dia nak ada lain. Jom. Kita patah balik kat sini. Tak pada sebelah abang ni. Belakang lagi. Ready, steady, go. Jangan lompat. Tak, tu terlanggar. Yeah, itu dia. Kau menang. Kita try. Tengok. Apa? Tengok, Abby. Tolong, pening. Tak ada siapa nak tengok ni. Tengok ni. Apa? Mana? Okay. Kita dah habis dah main game apa tu? Miss Anitrons. Susah nak cakap. Okay. Kita dah habis dah main game tu. Punya dah susah. Yang lagi saya susah tu, yang mana Kit? Mana? Saya rasa yang susah tu... Saya rahit. Bukan. Stage dekat Miss Anitrons. Saya rasa yang stage susah kat situ ialah... Stage yang... Tak tahu lah. Lupa dah. Mesti saya forward. Okay dah again. Bye. Bye.